Mangsa yang maut Khairul Arif Ayub 6 tahun pelajar Taman Didikan Kanak-kanak Kampung Losong Atap Zin di Kuala Terengganu. Kanak-kanak ini dikatakan tercampak setinggi 15 meter ke atas pokok akibat letupan kuat tersebut kira-kira jam 12.30 tengah hari. Seorang saksi berkata mayat Khairul Arif yang mengalami kecederaan teruk di kepala tersangkut di atas pokok berdekatan. Dia diturunkan orang ramai sebelum membawanya ke hospital. Dua yang cedera adalah pemuda yang berusia 22 dan 23 tahun. Menurut saksi, letupan yang berlaku umpama letupan bom. Dah masa setengah jam tu, tapi dia mengangkat. Mari ambil mayat tu, turun ke bawah. Masa saya tengok tu mayat tu, turun ke bawah tu. Terpurung kepala dia dah tak ada. Merah dah. Dengar orang cakap tu, isi otak dia tu ada kat bawah. Dah tanah.